Sahabat semua, saya di nilai 3 di sebelah pasar. Ada satu jualan murah-murah untuk barangan plastik dan kaca. So kalau sahabat yang ada nak meniaga catering ataupun nak beli barang untuk apa-apa simpanan, boleh datang sini lah, beli sangat murah. Macam barang plastik macam ni plastik macam ni RM5.01 ya, RM5.01. And barang kaca yang macam ni, yang variety sizes and banyak semua kaca-kaca ni, RM1.02. So this kaca is RM1.02. So datanglah, insyaAllah mungkin boleh membeli, bawa RM10 pun dah banyak barang dapat kan. Saya galakkan untuk yang meniaga, elok datang sini beli. Yang buat catering tu, elok datang beli. Okay, ya, tengok ni, nampakkan pinggan-pinggan ni masih banyak lagi. Meh datang, insyaAllah. Okay, thank you. Assalamualaikum.